memperkenalkan ilmu pengetahuan kepada murid-murid dalam bentuk yang susah dan rumit bukan petanda bahawa pendidikan kita maju tetapi dia adalah satu kemunduran dan bukan hanya kemunduran malah ia juga berbahaya untuk kelangsungan pembelajaran sepanjang hayat yang kita nak pupuk sebab kita ni perlukan ilmu sepanjang hayat bukan hanya untuk peperiksaan. Saya nak berikan fokus utamanya ialah kepada sains. Merujuk kepada perbualan saya bersama dengan cikgu-cikgu kami ketika balik ke Malaysia baru-baru ini. Saya cuba bersama dengan rakan-rakan yang lain untuk yakinkan cikgu-cikgu agar tidak dipengaruhi oleh kompleksnya DSKP yang disediakan oleh KPM pada memperkenalkan ilmu sains untuk murid-murid tahun satu. Of course, dari segi pandangan alam Islam dan kalau kita cakap dari segi epistemologi, kita nak bat berpatah balik dari mana asal-usulnya sains. Sains, ilmu sains yang kita kenal pada hari ini datang kemudian. Yang telah ada sebelum adanya ilmu sains itu sendiri adalah interaksi manusia dengan fitrah yang ada dalam diri mereka, dengan alam sekitar. Memerhati alam sekitar, cuba untuk memahami kenapa satu-satu perkara itu begitu. Duduk bawah pokok, tiba-tiba tengok buah apple jatuh ke tanah dan bukannya terpelanting, terbang ke atas, ke angkasa ke. Secara fitrahnya, manusia berfikir kenapa jadi begitu. Apakah ada sesuatu yang mengatur, yang mengawalnya. Dan proses untuk menjawab persoalan-persoalan tersebut yang berlaku dalam tempoh masa yang sangat panjang akhirnya membawa kepada lahirnya ilmu sains yang kita kenal secara mudah. Jadi kita tidak harus lupa kepada asas berkenaan bahawa pencipta manusia bagi kita umat Islam Allah Subhanahu Wa Ta'ala mencipta manusia. Manusia itu sudah ada di dalam diri mereka Curiosity Dan juga uh, tools yang diperlukan Paca inderanya Yang nak digunakan untuk mereka berfungsi Di alam ini So pendidikan harus berperanan Untuk enabling Agar peralatan-peralatan Tersebut fitrah yang sedia ada ini Berkembang Bukannya membunuh fitrah tersebut Dan fitrah tersebut boleh dibunuh Apabila Kita salah cara memperkenalkan ilmu Kepada anak-anak murid dan kita masih lagi bercakap tentang persoalan yang berkaitan dengan ilmu sains ni tadi. Apabila murid tahun satu sudah dibebankan dengan jargon-jargon berkaitan dengan kemahiran saintifik tentang kemahiran untuk memanipulasi alat dalam melakukan aktiviti-aktiviti saintifik, persoalan inference tentang persoalan observing, observation, jargon-jargon tersebut tak perlu untuk murid tahun 1 sekiranya mereka tidak kenal perkataan-perkataan yang canggih-canggih ni tetapi mereka masih ada curiosity mereka perhati dan kemudian mereka ceritakan kepada kita dengan bahasa mereka sendiri itu adalah sesuatu yang lebih berharga daripada mereka cuba untuk mengingati jargon-jargon tersebut tetapi jargon itu terpisah daripada uh, the body of knowledge daripada realiti kehidupan Mungkin cikgu kata, tapi macam mana kalau sekiranya kita ubah cara mengajar, kita fokuskan kepada aktiviti-aktiviti uh, yang membolehkan mereka secara semula jadi mengembangkan uh, scientific skills yang ada dekat dalam curriculum tu. Tapi mereka tak kenal jagor-jagor ni tadi. Tak ke benda ni berbahaya untuk kat depan-depan nanti? Tahun 4, tahun 5, tahun 6 nak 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 menamatkan nak melengkapkan peperiksaan mereka ni nanti. Tak perlu bimbang Jagon-jagon tersebut Kalau budak-budak ni dah faham Benda tu Satu session uh, Tengok perkataan Masa cuti sekolah ke Ataupun masa Kemudian nanti kita buat Satu kelas asing ke Untuk kita go through jagon ni Dia dah jadi senang Yang penting Budak-budak ni get the point Terlebih dahulu Dan kalau tak percaya Cakap saya ni dan tak nak dengar pandangan-pandangan daripada penyelidik-penyelidik barat yang telah memberi pelbagai maklumat agar kita berhati-hati berkenaan dengan pedagogical content knowledge cara nak mengajar sains dengan betul dan saya saya bukan cikgu sains uh, tapi pedagogi ni tu tadi kalau tak percaya pandangan orang barat tak percaya dengan saya kita tengok apa yang Ibnu Khaldun sebut di dalam mukadimah Ibnu Khaldun pada abad ke 15. Beliau meninggal dunia di Mesir pada tahun uh, awal abad ke-15 1400, <coughs> 1406 lebih kurang macam tu Apa kata Ibn Khaldun? Dan Ibn Khaldun ni satu dunia terima Kita je mungkin tak, tak terima kot Kalau sekiranya kita masih berpenyakit lah dalam dismissing whoever criticizing us Jadi apa kata Ibn Khaldun dalam Muqaddimah? Saya petik di sini dia kata وقد شهدنا كثيرا من المعلمين لهذا الأهدي الذي أدركنا يجهلون طرق التعليم وإفادته. Sesungguhnya kami menyaksikan ramai di kalangan guru di zaman kita ini, zaman Nuh Khaldun tu lah, kan? Yang sampai ke pengetahuan kita mengenai mereka, mereka ini jahil terhadap kaedah mengajar dan bagaimanakah untuk uh, melaksanakannya. Ya? kepentingannya juga kepada uh, aktiviti belajar dan mengajar ni tadi. Wa yuhdiruna lil muta'allim fi awwal ta'limihi al-masail al, al Yang mana guru-guru ni tadi telah memberikan kepada murid-murid mereka di awal-awal proses mereka ni belajar masalah-masalah yang membelenggu yang yang mengunci yang menut mencengkam menutup mereka daripada perjalanan seterusnya ya sehingga mereka terhalang daripada ilmu al-mukfalah minan al terkunci daripada ilmu wa yatalibunahu biihdori dhihnih fi dan cikgu-cikgu ni menuntut supaya murid mereka ini mendatangkan keupayaan fikiran mereka kognitif mereka untuk menyelesaikan masalah-masalah yang cikgu ni sediakan wa yahsabuna dhalika maranan ala ta'lim wa sawaban fi Kemudian cikgu-cikgu ni menyangka bahawa dengan berbuat demikian, ini adalah enablers. Sesuatu yang membolehkan pembelajaran itu terjadi dan sesuatu perkara yang betul untuk dilakukan. وَيُكَلِّفُنَهُ رَعِيْ ذَلِكْ tahsilih Dan membebankan, meletakkan tanggungjawab, bebanan ke atas murid-murid ni untuk mereka itu take care perkara ini tadi dan berusaha untuk menghasilkannya mencapai objektif yang hendak di uh, perolehi ini tadi wa alayhi bima lahu min ghayatil funun fi dan mereka ni mencampur adukkan benda-benda yang sepatutnya ada dekat hujung yang merupakan uh, principles kepada sains itu tadi di awal-awal pembelajaran wa qabla an yasta'idda li fahmiha dalam keadaan um, mereka itu belum bersedia berkemampuan untuk memahaminya fa inna qabulal ilmi wal isti'dad li fahmihi tansha'u tadrijan tadrijan penerimaan terhadap ilmu dan kesediaan untuk memahami adalah sesuatu yang terbentuk secara berperingkat wa yakunu al mutaallim awwal al amr ajizan anil fahmi bil jumla illa fil aqal dan budak-budak ni murid-murid yang belajar ni tadi di awal perjalanan mereka untuk belajar mereka ni tak mampu untuk faham kecuali sesuatu yang berbentuk umum ha, ya um illa fil aqal wa ala sabil taqrib wal ijmal wa bil imth wa bil amthal al hissiyah yang Uh, dari daripada yang umum ni tadi maka perkara itu disampaikan uh, dengan mendatangkan pelbagai uh, strategi seperti uh, membuat perbandingan lepas tu uh, menunjukkan um, macam-macamlah contoh yang boleh dicerap oleh Panca pancaindra uh, demokan kepada budak-budak uh, ni tadi wala yazalul isti'dad فيه يتدرج قليلا dan ketika mana cikgu buat benda-benda ni tadi persediaan itu tetap berada di dalam keadaan iainya terbentuk secara berperingkat sedikit demi sedikit bimukhalatati masa'i zalikal fan wa tikrawriha alayhi ya wal intiqal fiha min ataqrib ila isti'am alladhi fawqahu dan apa ni benda-benda yang terkandung di dalam pembelajaran ini tadi terus menerus dilakukan secara berperingkat berpindah daripada membuat sesuatu yang berbentuk umum perbandingan kepada sesuatu yang lebih kompleks untuk difahami oleh pelajar-pelajar uh, ni tadi hatta uh, tatima al-malakah fil istiadat sehinggalah akhirnya terbentuk uh, berjaya terhasilnya kebolehan keupayaan mereka ini untuk memahami subjek berkenaan summa fi tahsil wa yuhitu wa bimasa'ilil fan yang mana bila dah ada ke ke kemampuan kesediaan untuk mereka itu mempunyai kalau dalam di SKP sebut uh, fikrah subjek tekan fikrah saintifik tu maka masalah-masalah uh, yang lain itu akan datang perlahan-lahan ni tadi fa iza uqiyat alayhil ghayat fil bidayat wa huwa hina idzin ajizun anil fahmi wal wa'i wa ba'idun anil isti'dad lahu kullu dhihnihi anha sekiranya benda yang sepatutnya ada kat ujung dibawa ke peringkat awal dan perkara ini tidak ber, tidak mampu untuk difahami oleh budak-budak ni tadi maka uh, ianya begitu jauh daripada keupayaan mereka dan kemampuan mereka untuk faham uh, uh, wa hasiba zalika min su'ubatil ilmi fi nafsi apa yang terjadi ialah budak-budak ni menyangka bahawa subjek itu susah fataka sala anhu wanharafa an qabulihi wa tamada fi hijranihi wa inna ma ata zalika min su'i ta'lim dan akibatnya bila budak-budak menyangka bahawa sebenarnya subjek tu yang susah dan mereka payah nak faham lalu mereka ni pun hilang motivasi jadi malas dan tak nak belajar uh, menjauhkan diri mengelak daripada mempelajarinya dan meninggalkan benda ini tadi semua benda ni terjadi wa inna ma ata zalika min su'i ta'lim kerana buruknya salahnya tercelanya cara mengajar Inilah adalah apa yang dipesankan oleh Ibn Khaldun yang menulis mukadimah ini pada abad ke-15. Yang sepatutnya kita dah tak patut ulang dah benda ni. Uh, maklumat daripada sains moden pun memberi peringatan. Uh, apa ni? Ibn Khaldun daripada ilmuan Islam sendiri memberikan peringatan. Jadi saya tak tahu apa apa lagi caranya untuk kita fahamkan bahawa kriklem yang ada ini berbahaya kerana dia membunuh fitrah kanak-kanak yang curious, yang suka, yang memerhati, yang belajar. Budak-budak ni beranak-beranak je. Macam-macam benda mereka belajar, macam-macam soalan yang mereka nak tahu, macam-macam benda yang mereka nak terokai sampai kita pula jadi penat dan kena make sure mereka kekal selamat. Tapi bila dia start di sekolah, minat tu hilang. Minat itu dibunuh. Disebabkan oleh gelojohnya kita pada memperkenalkan benda-benda yang yang tidak munasabah ini kepada kanak-kanak seolah-olah kita sendiri macam tak pernah umur 6 tahun 7 tahun kita masa 6 tahun 7 tahun tu apa yang kita tahu kita dibenarkan untuk menjadi kanak-kanak 7 tahun ketika kita berumur 7 tahun lalu kita ada masalah ketika um, aktiviti bermain kita kita selesaikan kita nak main congkak bawah rumah saya tak boleh main bawah rumah saya sebab tanah rumah saya keras tak boleh nak korek jadi mereka fikir siapa rumah yang tanah lembut uh, rumah yang tanah lembut ni tanah tanah hitam um, um, bawah, um, bawah, bawah rumah bawah rumah aku tanah hitam so dia orang pun pergi so apakah yang budak-budak tu buat mereka tak lah soal observation ke tentang inference tadi ke lepas tu tentang uh, manipulative ke apa ke tapi that is what they are doing dalam dalam perkara ni tadi mengapa kita nak bebankan anak-anak dengan jargon-jargon yang ni tadi melainkan masalah cerdik tak cerdik tu bukan ada pada anak-anak uh, ni tadi tapi pada kita orang dewasa yang dah lupa kita juga pernah jadi kanak-kanak dan tidak salah untuk kod angkut bodoh pada umur tujuh tahun kerana kita perlu bodoh pada umur tujuh tahun bodoh dalam arti kata kita tak tahu apa yang orang umur dua puluh tahun tahu sebab tujuh tahun perlu pandai dengan benda tujuh tahun Bukannya dengan benda umur 20 tahun Seperti kata Ibn Khaldun dalam Muqadimah tadi Cubalah fikirkan sama-sama Dan berusaha untuk membuat perubahan Terutamanya bagi sekolah swasta Ubah benda ni dengan otonomi yang ada Untuk menyelamatkan anak-anak kita Daripada kegelojohan kurikulum semasa Wallahu a'lam.